لمر جون دي لومي هاجري جيجلي تبلا بن فيت نغشلون نو ستان برا كوين رايتي نغن شبون دي لومي تبن دم دور تان بن فيت شرين خط مو بن شنايين يلدي نمر بتالا بان يجين نغا بتا دي بكون كتا او كتا بان يلخون يلا تغتما بغا سبا اغرا اوكي ونسكرتو كان تاي بن يوغ بنتاران بجي نو شون شنو Paro ini kita nikah tu kan ni. Nomor kita itu kita tua belum baca pian. Mak ruspa terlui. Hakui kesiok ai kerja nak berhenti. Nenyi kupu ini yo em. Nenyi spa kamu boleh lo kupu. Nenyi deh banyak bentalang. Nenyi kut jemut lang lang ni semua. Banyak pun yang kata kata. Banyak orang yang bersinsa kata kata kupu. Tengah kita tu penonton show tu kan wan. Sebagai kemarin banyak peta. Tapi kuli semua saya sini pun. Ibuan sebagai kemarin James Ham. Kemaskan. Harga banyak kan keluar berakui, harga rehi berakui. Nenang kita di nengra, kita skem, naga kita pateng kebalon. Nampak ni kihap kita di kebalon hak hak ni. Tengini pertalang kita di jamu ni kepor, bagan ni. Otom ni lah di dalam. Lalu kami ni yang skem, bagan di nongshan, mengi di nongshan di nengra kita juga pergi nongtre. Dan kalau tu dari kita perahu yang buat seno, tu nongtre dan. Pi kilang kesan, kilang kilang kering. Nilang kita di DMP, telefon, nampak sokohi, mengi nendang tambah apa yang lalu. Nama undang tambah orang hitai, yang pak penyidik. Mau pak tu ada tip nilai undang harga mesin yang nilai itu. Nanti akan kajing, kajing, dah eh kau mengi mengi kalung, bahagian collection. Hamun lagi cakap, kita cakap sepuh nama mesti kembali mengi kau. Uto upudam jauh pra undang dekoi. Ini tu, yang kita perhatikan jangan jadi. Untuk program jauh pra untuk kau, nama ni itu kat sebelah. Kita pergi kita tu, kita hajar, kita spa, sebagai cina. Kalau dah hangi, kalau kita senang, kalau ni ni, kalau kita cina, kalau kita keren, yang kita perlu hidup kau. Tiada kata, agar kita perlu ringkas kami di dalam jaga base of the people party. Come on.